Assalamualaikum semua, selamat malam, apa khabar? Okey, hari ni berita bonus untuk anda semua malam ni. Bonus berita malam ni. Kita ada berita dari Financial Times berkata Ukraine sekarang sedang menukar taktik dan Ukraine baru mendapatkan lagi senjata daripada Western. Dan Ukraine akan menumpukan perhatian ke Bakhmut. Dan taktik yang Financial Times berkata yang Ukraine akan menggunakan senjata yang paling superior, yang terbaik lah dari West, dan akan menghentam Rusia. Dan selepas itu mereka akan mengarahkan askar berjalan kaki hingga dapat 1,000 kilometer, dan lepas itu barulah tank dan semua senjata berat akan membantu. Dan Zelensky berkata yang kami dalam progres yang baik. Ini adalah berita daripada Financial Times di US. Dan Financial Times juga berkata yang Ukraine akan mendapatkan Bakhmut. Dan Financial Times berkata yang Rusia kekurangan peluru. Dan untuk saya, dari start perang media masa dari dulu berkata yang Rusia akan kehabisan peluru dalam perang ini dan mereka akan menang. Dan sampai ke hari ini Rusia masih hari-hari tak menunjukkan yang mereka kehabisan peluru. Ini adalah cerita yang dibuat oleh Financial Times di US, yang hari-hari dibaca oleh rakyat US. Dan dari USA Today pula berkata berita yang sama dengan Financial Times, tapi yang lainnya adalah USA Today menemu ramah military expert Profesor Sam McFadden, Senior Atlantic Council di Washington, yang Zelensky semakin hilang kepercayaan dari rakyatnya. Dan Zelensky sekarang berada di antara tak boleh menang perang atau tak dapat menerima kekalahan. Ini yang Zelensky berada di kepala otak dia. NATO juga dapat tekanan dari penderma perang ini, dari tekanan yang Zelensky hadapi dari perang Ukraine ini, kata McFadden. McFadden juga adalah penasihat Pentagon dan CIA. McFadden berkata dengan memberi berbilion dolar pada rejim Zelensky adalah strategi yang gila. Strategi yang gila, dia kata. Memang tak akan mendapat apa-apa. Takkan dapat apa-apa untuk perang ini. Memang Rusia menang. Tapi NATO member berkata yang Putin nak menawan Kiev. Dan Putin juga akan menawan negara NATO yang berdekatan. Dan Stephen Mayes berkata yang Putin membuktikan yang dia ini tidak mahu menyerang negara lain. Dan Putin agenda hanya nak Ukraine tidak bersama NATO. Itu sahaja. Dari Simon Hirsch berkata yang US juga berkemungkinan bertanggungjawab dalam serangan Kurt Bridge. Dan ini adalah artikel yang berani, dan bukan kita tak tahu yang serangan Nord Stream dan jambatan ini atau apa yang perlu adalah restu US. Ukraine tidak akan membuat keputusan kalau tidak ada restu US dan NATO. Ini adalah Ukraine yang sebenarnya. Kerana kalau kita lihat di mana-mana di Ukraine, kalau Rusia selalu mengebom decision center, di situlah adalah askar-askar NATO elit yang berada, dan askar-askar US elit yang berada, dan askar missionary yang bermain di keliling office tu. Dan apa sahaja keputusan perang ini adalah daripada US dan Western. Ukraine tidak ada power untuk memberi keputusan.
siapa yang menderma, siapa yang memberi wang kepada perang ini? US lah. Jadi siapa yang membuat keputusan? US. Siapa yang membuatkan Ukraine kalah? US. Strategi yang tak berkesan. Strategi yang US dan askar-askar mereka tidak pernah berperang dengan negara besar macam Rusia sebelum ini. Dan siapa yang harus disalahkan? US. Kita tak boleh salahkan Zelensky. Zelensky ni hanya badut yang melakonkan apa saja yang US arahkan. Dia ni adalah pelakon. Tak lebih daripada itu. Dia mana ada pengalaman dalam perang? Zelensky tidak ada. Inilah wayang US. Jadi semua elit-elit yang berada di US berkata jalan yang paling baik adalah berdamai. Berdamai kerana satu dunia sekarang, media masa berkata yang Putin tak nak conquer Ukraine. Putin tak nak serang negara NATO. Malahan Putin dah banyak kali nak join dengan NATO, nak join dengan EU, nak join dengan segala-galalah apa ada dekat dalam dunia ni. Tapi mereka menolak Rusia kerana mereka nak dapatkan Rusia. Sampai ke hari ini. Sebab tu Rusia terpaksa ambil keputusan untuk menyerang Ukraine. Dan sampai ke Kiev hari ini. Dan kalau mereka berdegil juga all the way sampai Ukraine, lenyap daripada peta dunia. Assalamualaikum, selamat malam. You rah, everybody.